Hi everyone, Assalamualaikum. So untuk YouTube kali ini, I nak ajar cara nak lukis kening. Sebab sebenarnya ramai lagi yang tak tahu cara nak lukis kening, produk apa yang patut diorang guna. And walaupun dah banyak kali dah sebenarnya share tutorial macam nak lukis kening, tapi still ramai lagi yang tak tahu cara nak lukis kening untuk bentuk muka diorang ataupun bentuk kening diorang. So hari ni I nak ajar cara lukis kening yang betul. So manakah I ada satu je kening, so sepasang kening. Jadi sebelah sini I akan buat tutorial lukis kening yang untuk beginner. And sebelah sini sebelah kanan kan. Okey, sebelah kanan ni I nak lukis macam untuk advance sikit. Kalau korang yang nak advance sikit lah. Untuk kening sebenarnya kan, kita kena practice tau. Macam Aina dulu, masa nak lukis kening dulu pun susah. Tapi sebab Aina selalu lukis, hari-hari kita praktis kan, jadi lama-lama kita akan terbiasa. Awal-awal ni kalau siapa yang tak pernah lagi lukis kening, korang kena hari-hari try buat. Hari-hari praktis, ikut tutorial, ikut macam mana nak lukis kening. So lama-lama nanti kita dah biasa tau kita nak lukis kening tu. Korang jangan takut tau macam nak lukis kening kan. Sebenarnya makeup ni tak ada yang betul, tak ada yang salah. Jadi kita boleh je ikut macam mana yang kita selesa. Kalau dulu Aina pun kan, masa lukis kening dulu, kalau Aina jumpa gambar-gambar lama, kening Aina dulu masa lukis pun dia petak juga tau. Bahagian depan ni kalau tak petak tu tak sah. Sekarang ni kita kan jenis yang lukis kening yang macam natural, yang macam feathery eyebrow, yang sebelah sini nampak macam eyebrow yang natural lah untuk everyday kan. Jadi hari ni kita nak ajar cara nak lukis kening. Sebab itulah Aina ada dekat sini nak share dengan korang macam mana nak identify kita punya eyebrow, produk apa yang sesuai untuk buat natural looking eyebrow ataupun feathery eyebrow. Macam korang tahu, kalau korang tahu lah kan, Benefit produk dia memang famous dengan diorang punya eyebrow produk tau. Masa Aina first start makeup dulu pun Aina gunakan Benefit untuk lukis Aina punya eyebrow. Semua produk from Benefit untuk eyebrow produk dia memang semua best seller tau. Dia ada few produk, jadi Aina akan gunakan which product ni untuk lukis natural eyebrow, and another produk tu untuk buat advance sikit. Contoh macam Aina lukis kening kan, Aina just ikut je bentuk asal kening Aina tu. Macam ni kan kita dah ada bentuk natural eyebrow dia tu, Aina selalu ikut bentuk asal dia tau. Sebab Aina tak nak merubah sangat Aina punya bentuk kening. Takut nanti bila orang tengok macam terlampau merubah sangat kan. Awal-awal tak ada arc tu kan, tiba-tiba terus tinggi kita punya kening tu. So kalau korang tak tahu macam mana nak lukis kening, so Aina akan ajar yang ni brow mapping tau. Macam mana kita nak tentukan start kening kita tu, dia punya tinggi kening and hujung kening tu. Kalau untuk start kita punya kening tu, ambil je pensel. Ni contoh yang ni Benefit Precisely My Brow Pencil. Kita punya hidung ni, yang nampak tak? Dia punya lekuk tu kan, sini tu. Okey, sini. Kita letak situ. Straight sini. Okay, Aina letaklah dulu. So nanti Aina padam. Gitu. So ini kening kita patut start. Okey. And dekat hujung ni, hujung hidung ni, dengan separuh mata macam tu, dia punya arc kening tu. Cuba tak? And macam mana kening itu tu nak berhenti dekat mana, takkanlah kita lukis sampai telinga kan. Tapi ni hujung hidung ni dengan hujung anak mata, hujung hidung, hujung anak mata, situ. Okay, nampak tak? Brow mapping kan. Ni start kening, yang ni arc dia, lepas tu ni berhenti kening tu. Jangan bawa sampai lebih, faham tak? So sama juga sebelah sini. Ni kita punya hidung tu kan, ni straight macam tu. Lepas tu hujung hidung ni, sini, separuh mata. Okey, ni puncak. Dan separuh mata macam tu. Okey, nampak tak? So macam ni lah kalau kita nak brow mapping tau, kalau siapa yang tak reti lagi cara nak lukis kening. So untuk sebelah sini Aina akan start buat yang natural eyebrow dulu tau. Untuk natural eyebrow Aina akan gunakan Precisely My Brow Pencil ni from Benefit. Aina suka kod 3.75. Kod 3.75 ni Aina tak ingat kod dia apa. 3.75 ni kod warm medium brown. Yang ni favourite colour Aina. Yang kalau korang macam nak light sikit, korang boleh pakai kod 3 warm light brown tu. Dia colour dia macam taupe sikit.
Ni kalau Ainaa nak ikut bentuk tau, kalau korang nak ikut. Tapi kalau macam Ainaa, selalu Ainaa lukis kening, Ainaa akan ikut Ainaa punya natural eyebrow tu yang tumbuh tu. Ainaa suka benefit ni sebab macam korang nampak kan, dia punya pensel tu sangat halus tau. Jadi senang Ainaa lukis Ainaa punya eyebrow tu. Lepas tu belakang dia ada spoolie macam ni. So kita sikat kita punya kening ke atas. So Ainaa akan start lukis kening daripada belakang tau. Sebab belakang ni yang tak ada kening. Kalau dulu Ainaa start lukis, Ainaa start daripada depan. Sebab itulah kening Ainaa tu bentuk petak. Tapi kita tak nak macam tu. Kita nak belakang tu lagi gelap daripada yang depan. Kita nak macam ada 3D dimension tau, 3D effect. So kita akan start. Nampak tak dia punya pensel ni kan? Ainaa tak payah tekan pun. Ainaa just lalukan macam tu je. Korang jangan tekan tau. Bila tekan dia akan jadi gelap sangat. So kita just layangkan macam ni je. Nampak tak? Terus dah ada bentuk. Ainaa lukis bawah ni dulu. Lepas tu kita lukis yang atas. Lepas tu kita sambungkan yang dengan bawah yang kita lukis tu. Lepas tu dalam ni Ainaa just fill in je. Ni pun kita jangan tekan tau. Kita just layangkan macam tu je. Sebab benefit eyebrow ni dia dah pigmented. Jadi kita tak perlu nak tekan sangat. Kalau tekan sangat, satulah kening itu tu tak nampak natural tau. So Ainaa just layang-layangkan macam tu je. Lepas tu bahagian depan ni Ainaa just akan layangkan macam tu sikit je, slow. Sebab bawah ni dia macam kurang kening sikit. Dan kita tolak ke atas. Nampak tak? Terus ada kening kan. Dan Ainaa akan ambil spoolie, kita brushkan dia ke atas. Macam tu. Kita blend dia supaya dia tak nampak macam harsh sangat. Nampak tak? Senang je kan? Korang mesti nampak macam alah senangnya nampak Ainaa lukis kan. Sebab itulah function korang kena practice tau hari-hari. Sebab Ainaa dah selalu pakai makeup. Jadi Ainaa dah biasa dah lukis kening. So kalau korang jenis kening yang banyak eyebrow tu kan, banyak bulu tu, kalau memang bulu dah lebat tu kan, korang tak perlu nak lukis sangat tau. Ambil je pensel ni, kita fill in je mana yang kosong. Jangan tekan sangat pensel tu. Bila tekan, nanti kita punya kening tu nampak lagi gelap. So kita just fill in mana yang tempat yang kurang eyebrow tu je. Kurang bulu, kurang eyebrow tu. Lepas tu, yang bahagian yang kita brow mapping ni, kita boleh padam. Padam ke jari je. Macam Ainaa, kalau korang tahu kan, Ainaa memang lepas Ainaa lukis kening tu, Ainaa suka tau setkan eyebrow Ainaa. Yang ni, benefit 24 hour brow setter. Dia tak ada colour, tapi dia akan bagi kening kita tu stay tau dalam landasan yang kita dah lukis tadi tu. So Ainaa suka ni. Kita boleh pakai before and after kita dah lukis kening juga. Dia punya packaging macam ni, and dalam dia macam tu. So kita tolakkan dia ke atas. Dia macam gum untuk kening tau, tapi gum yang natural. Dia akan buatkan kening itu tu stay in place. So nampak tak kening Ainaa tu dia dah macam teratur tau. So macam Ainaa cakap, yang belah kiri Ainaa ni Ainaa buat natural eyebrow kan. Jadi Ainaa gunakan dua produk je. Tapi yang belah kanan ni, ni belah sini yang beginner tadi tau. So belah kanan ni Ainaa nak buat advance sikit. So Ainaa akan guna dalam 3-4 produk macam tu. So kalau korang nak ikut, korang boleh ikut yang ni. Okay? Kalau korang tak biasa lukis kening, korang boleh try ikut yang sebelah sini. So macam belah kanan ni, tadi kan kita dah map kan kita punya eyebrow tu. Kalau nak ikut boleh. Kalau macam nak ikut kita punya natural kening tu pun boleh juga. Mesti akan Ainaa tanya kan, belah kiri Ainaa ni Ainaa tak conceal ke? So kalau macam Ainaa, untuk natural eyebrow, Ainaa jarang conceal Ainaa punya eyebrow tau. So kalau macam ni, dia sesuai lah kalau macam untuk kita punya everyday makeup kan. Kita punya eyebrow tu dia tak nampak macam terlalu lukis sangat. So kalau macam belah sini, kalau kita buat advance tu, Ainaa akan tunjuk kita concealkan kita punya eyebrow. Tapi sebab Ainaa kan kening tak banyak sangat tau bawah ni, so jadi Ainaa tak conceal. Kalau korang jenis yang eyebrow banyak lebihan kat bawah ni, boleh concealkan untuk kemaskan dia. Untuk belah kanan Ainaa ni, masa tadi Ainaa ada pakai 24 hours brow setter ni dekat belah kiri untuk setkan dia tau. Tapi belah sini Ainaa akan pakai 24 hours brow setter ni sebelum Ainaa lukis Ainaa punya kening, untuk bagi kening tu tercacak and bagi dia stay in place, macam gum kan dia. So Ainaa akan gunakan sama yang bahagian pendek ni, Ainaa akan bawa naik ke atas macam tu. Kita tolak dia ke atas. Okay, Ainaa punya kening ni
dia dah kering. Bila kita pegang tu dia dah keras tau. So untuk Aina lukiskan bahagian bawah ni, sebab tak ada kening, untuk bentukkan kening itu tu, so ini Aina akan pakai Benefit Pomade Brow Pomade. Ini Aina suka gila colour dia. Yang ni kod 3 Warm Light Brown. Yang ni baru tau, Benefit baru keluarkan pomade ni. Aina punya kod 3. So untuk lukis dia, Aina akan pakai brush. Yang ni Benefit Angle Brow Brush. Lepas tu dia ada spoolie kat belakang. Sebab tadi Aina dah sikatkan eyebrow Aina kat atas, so Aina tak guna spoolie di bahagian belakang ni. So Aina akan ambil sikit macam ni, macam tu. Bawah ni dia ada tempat untuk kita buang excess dia. Macam tu. Sama juga, so Aina akan start lukis daripada tengah macam ni. Ni tak tekan tau. Kalau korang tengok cara Aina pegang Aina punya brush ni, Aina just tekan sikit je sebab Aina tak nak nanti kita punya eyebrow tu nampak macam terlampau terlukis sangat. Tak tahu lah, ramai tanya macam Aina lukis eyebrow kan nampak natural kan, sebab Aina tak tekan Aina punya brow produk tu. Kalau tekan dia akan nampak tak natural. Dan bahagian atas ni sama juga, Aina lukis sikit. Dan untuk bahagian dalam ni kan, sebab kita nak buat feathery eyebrow, jadi Aina akan gunakan yang ni tau, Benefit Brow Microfilling Pen. Dia ada banyak kod tau, tapi Aina punya ni kod deep brown. Dia macam seakan dengan warna kening Aina tu. Aina suka ni sebab kalau korang perasan kan, nampak dia punya bentuk tu kan, bahagian depan ni dia macam ada line-line tu kan. So dia akan mimik kita punya natural eyebrow tu. Kalau dia natural tau, dia tak nampak macam heavy sangat. So Aina akan tolakkan dia kat atas macam tu. Kita akan fake kita punya eyebrow tu macam tu. Okay, korang boleh nampak tak bahagian belah sini, perbezaan bahagian belah sini dengan bahagian belah sini. Belah sini dia nampak macam lagi feathery tu tau. Tapi kalau belah sini dia nampak macam lagi full, tapi dia still natural. Okay, sebab bahagian belah kanan ni dia kurang kening, and kita nampun kita nak tunjuk advanced tutorial untuk kening kan. Then Aina akan pakai Benefit Give Me Brow ni. Give Me Brow ni dia macam ada fiber tau. So dia akan buatkan kening kita tu nampak full, and dia akan buatkan kening tu nampak volume sebab dia jenis gel. Tapi dia ada colour. Yang ni Aina pakai kod number 4. Aina suka ni sebab tengok, korang tengok dia punya spoolie tu halus gila and kecil. Senanglah kita nak apply dekat kening kita. So ni sama je, Aina akan pakai, Aina akan brushkan dia ke atas. So kalau korang jenis yang ada eyebrow jenis gelap tu kan, boleh pakai ni, tapi cari colour yang light lagi untuk tone down kan colour kening supaya dia nampak lagi soft. Nampak macam senang kan? Tapi kalau awal dulu pun Aina susah tak nak lukis kening. Korang kena keep on practice. Okay, so bahagian belah sini Aina akan buang dia. Mana Aina dah map tadi tu kan, Aina buang. Itu kita buang. So ini option tau kalau macam kita nak definekan lagi kita punya eyebrow tu. So ini Aina akan pakai Benefit Eyebrow Duo Pencil. Aina akan pakai bahagian depan yang ni kod Almond Cream. Yang belakang ni Honey Glue. Honey Glue ni kalau contoh kita nak highlight kan kita punya brow bone tu. Tapi sebab Aina nak conceal je Aina punya eyebrow ni, nak bagi dia nampak lagi kemas, Aina akan pakai yang bahagian belakang ni kod Almond Cream. So dia macam, dia concealer tau, tapi dia dalam bentuk pencil. So senang lah kalau kita nak terus macam tu, tak perlu nak pakai brush. Pencil ni akan start dari belakang. Kita akan lukis dia. Bukan lukis lah, kita akan bersihkan mana yang tersalah lukis tadi kan. Macam tu, nampak tak? Senang kan? Aina suka ni sebab senang sangat nak guna. So kita bahagian depan ni sama juga, kita bersihkan dia macam tu. Nampak tak? Dia macam dah ada bentuk. Dan Aina akan ambil jari, blendkan bahagian bawah ni supaya dia blend dengan kita punya foundation tadi tu. Nampak tak? Daripada tadi kan tak ada kening, sekarang dah ada kening tau. So belah sini dia nampak macam natural untuk everyday. Belah sini dia nampak macam feathery eyebrow tu, tapi dia nampak lagi kemas, and bentuk tu nampak lagi define. So siapa tu nak fikir ayat dia, bentuk dia nampak lagi define tau sebab kita concealkan dia tadi tu. So
Korang prefer mana satu? Belah natural yang untuk beginner tu ataupun belah advance? Korang boleh pilih. Cuba komen. Korang dah biasa lukis kening ke ataupun nak try yang advance pun boleh juga tau sebenarnya. Jangan risau tau. Kening Ainaa pun sebenarnya sebelah sini lain, sebelah sini lain juga bentuk dia. Tapi macam biasalah korang tahu kan, kening tu dia bukan twin, dia orang sister je. Jadi kalau kening sebelah sini dia ternaik sikit, terturun sikit ke tak apa. Sebab makeup ni dia tak ada rules. Jadi kita create kita punya own rules. So okay korang, itu je hari ni cara nak lukis kening from Ainaa. And kalau korang ada few question ke atau nak tanya apa-apa soalan, just comment je dekat situ. So nanti Ainaa akan list all the products yang Ainaa pakai tadi dekat description tau. So korang boleh check out produk apa yang Ainaa pakai untuk beginner tadi and produk apa yang Ainaa pakai untuk advance tadi. And by the way, kalau korang nak dapatkan produk from Benefit, korang boleh dapatkan dekat Sephora, sama ada dekat store ataupun online tau. And sekarang diorang ada promo tau. Diorang akan bagi 5 gift with minimum spend RM250 dekat Sephora Malaysia. So korang boleh check out Benefit product dekat Sephora ataupun dekat Benefit store nanti, okay? By the way, Ainaa pun nak mention, bukan dekat Sephora je korang boleh dapatkan produk Benefit ni. Korang boleh dapatkan sama ada dekat Zalora dengan Lazada juga tau. So that's all for me today. Bye everyone. Jangan lupa like dan subscribe, okay?